اطلب العلم اخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. Taubat nasuha. Taubat nasuha. Taubat yang sebenar-benar taubat. Taubat yang sebenar-benar bertaubat. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ila Allah. Tubu ila Allah taubatan nasuha. Ila Allah taubatan nasuha. Hai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kepada Allah dengan sebenar-benar taubat, karena taubat memberikan kebahagiaan. Watubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Bertaubatlah kalian semua wahai kaum mukminin, semoga kalian berbahagia. Sudah berbahagiakah kita dengan taubat kepada Allah? Jika seandainya anda belum berbahagia dengan taubat, berarti anda belum paham, belum belajar tentang taubat.